Khabar semua, nama saya Az Samad. Terima kasih kerana menonton video hari ini. Waalaikumsalam. Hari ini saya nak cakap pendek saja. Just nak kongsi sedikit sebanyak pasal tiga benda yang bagi saya amat-amat penting untuk gitaris, kalau terutamanya kalau nak memahirkan skill gitar untuk jangka panjang. Okay? Jadi kalau awak seorang gitaris yang rasa-rasa macam nak betul-betul nak mahirkan gitar, then I think you should watch this video, stay all the way to the end untuk dapat semua informasi ni, okay? Dan kalau, Waalaikumsalam, apa khabar? Uncle D, Dizzy, apa khabar Riza, Azmani, Waalaikumsalam, Khairul. So, siapa yang menonton ni di Facebook live saya, kalau menonton secara live ni, tolong type live dari mana menonton. Dan kalau menonton replay, type replay dari mana menonton, okay? Kepada yang menonton di Facebook, make sure you follow dan like page saya supaya dapat video-video terbaru. Kalau menonton di youtube.com/azsamad, make sure subscribe dan tekan notification bell supaya dapat video-video terbaru. So you dapat all these videos bila keluar. Dan kalau menonton di Instagram saya, tolong hit follow, okay? Jom kita mula. Apa khabar Fitmosh? Apa khabar Samsul? Apa khabar Screen. Okay, bila kita cerita pasal gitar ni kan, actually banyak benda kita boleh cerita pasal gitar, macam-macam topik. Tapi antara benda yang selalu diabaikan gitaris adalah benda yang basic. Sebab gitaris ni suka apa tau, suka macam like topik-topik macam apa, sweeping ke, si my sweeping tak betul hari ni. You know, people suka benda-benda macam tu ataupun sequence. Benda-benda yang flashy ni saya tak warm up. So agak kelang kabut. Tapi gitaris suka benda-benda yang flashy ni sebab benda-benda ni boleh tunjuk kat orang, boleh show off tau. Macam like, oh aku boleh main laju, you know, aku boleh boleh buat shred, aku boleh sweep, apa semua. Tapi dalam jangka panjang, untuk ramai gitaris actually yang lebih bermanfaat secara jangka panjang kalau nak belajar instrumen ni adalah benda-benda, tiga benda basic ni. Benda pertama adalah sebenarnya tahu apa notes gitar tu. Contohnya kan, sebab contohnya kalau saya pilih mana-mana fret, contohnya fret 6 ni kan, kita nak namakan B flat, E flat, A flat, B flat, F, B flat. Atau fret 11 ni kan, E flat, A flat, D flat, G flat, B flat, E flat. Ataupun sini fret 7, B, E, A, D, F sharp, B. Kenapa kita nak menamakan notes tu penting? Sebab dia bayangkan kalau kita memandu kereta kan, kita drive kereta, tapi kita tak boleh baca papan tanda tau. Kita tak boleh baca nama jalan tau. Jalan sehala. Kita fikir jalan sehala tu satu jalan yang unik. Padahal jalan sehala tu one way road kan. Mana-mana tempat ada banyak jalan sehala. Tapi sebab kita tak boleh baca, kita buta. Buta huruf kan. Kita buta huruf, kita sesat tau. So main gitar ni pun, bayangkan budak main piano. Budak kecil main piano kan. Like kids, little kids kan. 3-4 tahun. Kawan-kawan saya ada yang mula main piano tu waktu umur 3 or 4 years old. Dalam berapa minggu dia dah tahu semua note piano. Sebab piano kan senang tau. Sebab dari segi hafal note, sebab note putih tu semua note natural, C, D, E, F, G, A, B, C. Yang hitam tu sama dia jadi flat atau sharp. Tapi gitar ni tak ada hitam, tak ada putih. Jadi dia secara visual tu macam susah gitar ni mengelirukan, like macam mana tahu note C kat mana, note G kat mana. Dia tak, secara visual tak sesenang piano. Tapi it's quite embarrassing sebab gitaris, saya kenal gitaris yang dah main gitar, including my students kan, yang datang kat saya sebelum dia study dengan saya one on one kan. Dia dah main gitar 5 tahun, 10 tahun, tapi note gitar dia tak tahu tau. Kau tanya dia apa note ni, dia kena duduk berfikir jap, kena berfikir. Dan lepas tu dia cakap, oh maybe C lah. Oh tak, C, C sharp kot, C, C sharp. Lepas tu dia punya benda tu dia makan masa kan. Padahal dah main gitar 5, 6, 7, 8, 10 tahun tau. And it's kind of embarrassing sebab budak piano kan, budak main piano, dalam berapa minggu dia dah tahu dah tu note C. Jadi bagi seorang pianis, kalau orang pianis kan tengok kat gitaris, dia pelik, kenapa kau tak tahu note kau. So can you just imagine, you umur 35 tahun kan, lepas tu budak 5 tahun dah tahu note kat semua instrumen dia, notes dekat instrumen dia, tapi you dah berusia
And then you tak tahu notes dekat instrument yang you main. Yang you dah terror main tapi you tak tahu nama notes dia. So agak memalukan lah. So tu pertama. Kalau you nak belajar gitar, I think benda yang membosankan lah kadang-kadang kita fikir kan. Tapi benda tu benda basic. It's embarrassing to not know it. Nama note dekat gitar. So itu satu benda yang penting. Tengok sekejap soalan sekejap. Waalaikumsalam Kamarul. Abdul Majid tanya, Abang As, lepas saya dah mahir chord basic macam C, G, A minor, E, E minor, F, next chord apa belajar? I have a course. 26, let me just find it. Let me give you the right link. Saya ada satu course, it's called 36 chords. So, saya recommend belajar chords tu. Sebab, chords tu cover, dia membolehkan you main dalam semua key. So I think it's quite good. Dia bukan lengkap lah, tapi it's a good place to start. 36 chords. Dan the course tu bukan semata-mata nak tunjuk you chord dia, nak tunjuk you cara benda tu berfungsi, cara you berfikir pasal tu. So Encik Abdul Majid, check out 36 chords. I baru letak link dia, gum.co/36chords. Khabar Sean, morning Sean daripada Kulim. So get, siapa yang nak belajar more chords, get 36 chords. I really recommend Sinister. G diminished sama ke dengan G yang biasa? Tak. Sebab G diminished is G, B flat, D flat. G major adalah G, B, D. Dengar bunyi dia, G major, G diminished. Sama ke bunyi dia? Siapa yang rasa sama, cakap sama. Ni G major, ni G diminished. Sama atau berbeza? Mana yang bunyi lebih ganas? Atau lebih misteri? G major ke misteri? Atau G diminished? Tak sama kan? So G, B, D adalah G major. G, B flat, D. Root sama. Ya, root sama. Root sama, sinister. Root dia sama. Adakah baca note dan chord sama? Notes adalah baca satu-satu note. Satu note. Baca chord adalah tiga note atau lebih. Kecuali power chord ada dua note. Dazrin Irman Darus. Saya tak faham bab interval. Bagaimana ia membantu ketika jamming masa cipta lagu? Kalau you tak tahu interval, interval ni macam building block huruf. Building block melody. Dengar ni. Yang pertama tu. Itu major 6. Puji, puji dan syukur. Tu ada certain kind of sound eh. Kalau dengar ni. Ni perfect fifth. Star Wars perfect fifth. So kalau you tahu interval macam let's say ni kan. Let's say ni. So. So, bila kita dengar interval tu, jarak antara dua note tu, setiap interval tu ada mood dia. Adakah mood dia sedih? Adakah mood dia bersemangat? Atau ni? Tu octave. Major second. Jadi setiap jarak antara dua note tu adalah memberi satu mood atau sound berbeza. Jadi bila kita nak jamming atau solo, kalau kita dengar orang main certain interval, kita boleh balas dengan interval yang sama atau kita boleh tahulah, oh dia main major 6. I know that sound. I can play that. So kalau you nak copy something atau you nak recognize by ear, kalau you tahu interval tu, you faham lah. Kalau tidak, you tembak aje lah. You tak tahu apa nama dia. Macam saya, okay, beza dia macam ni.
you memandu kereta, saya cakap kan, saya tengah tunggu awak dekat 100 meter di hadapan, lepas tu you pergi drive 10 kilometer ke hadapan. Beza tak? 100 meter dengan 10 kilometer. Beza kan? So, samalah. Kalau minus second, berbeza dengan kalau kita cakap octave. Itu beza dia. Jarak antara dua note. So, kita bab intervals ni, kita kena faham jarak antara note tu supaya kita tahu apa melody yang kita mainkan dan apa mood yang kita dapat daripada tu. Itu asas dia. Okay? So, hopefully Dazrin itu membantu. Izzat Fauzi, apa method formula ingat scale dan boleh pick tanpa strap putus? Itu dua soalan berbeza. Kalau nak ingat scale, dapatkan rahsia jadi hero major skills. I know I sound like salesperson kan, tapi kalau benda tu saya dah jawab dalam satu course, saya akan recommend course saya. Kenapa? Sebab course saya tu cover topik yang you jawab soalan yang you nak tahu tu secara detail. Jadi kalau benda tu dalam my course saya dah explain selama sejam ke sejam 10 minit kan, saya tak boleh jawab soalan yang you nak tu dalam masa 3 saat atau 10 saat atau 1 minit. Tapi saya akan cuba bagi basic dia. Macam mana nak ingat? You kena tahu ni lah, hari ni kena tahu nama notes dia. Dan kita go into the second one. Actually, this is a good chance for me to go to the second one. Second one is kita tahu fungsi dia. Fungsi dia maksud dia, kalau saya main 3 note, G, B, D, ini adalah root, major, third, fifth. Itu fungsi note. Kalau sama sini, siapa pernah dengar bass line macam ni? Azab. 1, 3, 5, do, mi, so, do, mi, so, do, mi, so. So, 1, 3, 5 and 1, 3, 5, 1, 3, 5. Tapi G, B, D, C, E, G, D, F sharp, A. Jadi, dari segi notes, saya tahu ni G, B, D, C, E, G, D, F sharp, A. Dari segi fungsi, ini adalah 1, 3, 5 untuk G, 1, 3, 5 untuk C, 1, 3, 5 untuk D. Jadi kita nak hafal, kalau nak hafal scale tu, kita kena tahu nama notes ya, kita kena tahu fungsi dia. Dan ketiga, untuk topik hari ni, part ketiga adalah kita kena tahu bunyi dia. So, bila kita dah tahu nama notes tu, kita tahu fungsi dia dan kita cam bunyi dia, kita akan jadi lebih free untuk improvise on guitar. Nak compose ke nak improvise, kita akan rasa lebih free. Dan bila kita yakin dengan notes dan function dan sound tu, teknik tu adalah pemahaman cara kita mainkan gitar. Pemahaman teknik. Itu is a different course. I know I sound like macam course kan. Tapi the thing is kan, saya dah main gitar 24 tahun. Actually, dah nak masuk 25 tahun. So, it's bila saya belajar benda-benda ni semua kan, benda ni bukan saya belajar dalam dengar daripada satu cikgu dan daripada satu sesi. Dia daripada ramai cikgu. Masa saya kat Berkeley ke, masa saya dekat ICOM ke, atau masa saya dekat San Jose State buat master saya, ataupun belajar one-on-one. Jadi, ilmu tu datang daripada pelbagai cikgu. Ada ilmu saya dapat daripada cikgu flamenco, ada ilmu saya dapat daripada cikgu klasikal gitar, ada yang saya dapat daripada masa belajar dengan material sesatu, ada yang masa saya dapat pergi attend apa lepak dengan Guthrie Govan sebelum show dia atau lepas show dia, berbual dengan dia. So ilmu tu datang daripada different guitar players, macam atau dengan cikgu saya belajar dengan John Finn, Professor John Finn dekat Berkeley kan. Dia mengajar dekat dia perform dengan Guthrie, tapi dia mengajar dekat John Petrucci punya Guitar Universe Camp. Saya ada Zoom session dengan dia, tiap-tiap minggu saya belajar dengan dia. So ilmu tu saya kumpulkan daripada pelbagai profesor, pelbagai cikgu, pelbagai gitaris kan. So sebab tu bila saya buat satu topik macam course tu kan, saya akan just say, okay, teknik gitar kita cover dalam ni. Major skill kita cover dalam ni. Sebab kalau kita cover semua dalam satu tu, dia macam rojak lah kan. And susah nak explain sebab topik tu luas. And that's why there's all these other courses lah. Anyway, but that's the jawapan lah. Kita kena tahu notes dia, kita tahu fungsi dia dan kita kena tahu bunyi dia. Dan nak pick tanpa putus atau start, kena belajar teknik. Okay. Diminish bunyi mystery, betul. Yes, Trent Porter. Negeri Sembilan, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Azman Isa. Salam M. Nasir. Saya suka main chord, bunyi agak sedih sayu, lagi-lagi tengah malam. Cool.
Muhammad Sadan, pening kepala tak nak belajar main gitar? Pening kadang-kadang. Pening lah kadang-kadang. Benda ni, gitar ni bagi saya benda yang saya tak kira, I don't consider myself talented tau. So benda ni is, benda ni makan masa. Tapi kalau kita ada cikgu bagus, dia jimat masa lah kan, dia selamatkan masa. Jadi kalau siapa-siapa yang sibuk tu, that's why I have my courses tu. I mean, saya invest belajar dengan cikgu-cikgu gitar yang saya suka tu kan, sebab kalau you belajar dengan cikgu yang terbaik kan, dia akan jimatkan masa you dari cari sendiri tau. Kalau kita, kita boleh Google, you boleh pergi Google kan, and banyak benda yang saya ajar dalam my courses tu, you boleh jumpa informasi tu. Tapi mungkin you jumpa dalam cara yang tak teratur, dan itu kiranya wasting time lah, bazirkan masa. Jadi kalau, kecuali kalau, selalunya kalau you muda, you boleh Google, spend 10 jam, 20 jam, 6 bulan, setahun, cari Google, cari semua info for free, sebab time you banyak. Tapi semakin you berusia, masa tu menjadi lebih berharga, lebih bernilai kan. So sebab tu, saya pun pergi belajar dengan orang, saya beli courses, saya masih beli buku, beli courses, pergi study melalui Zoom, attend orang punya workshop, masterclass kan. Kadang-kadang saya study dengan orang lebih muda dari saya. Actually quite kerap saya study dengan orang lebih muda dari saya, tapi sebab dia lebih terer, dia lebih berilmu dari saya dalam certain topic. Macam Matias sesatu tu muda dari saya, tapi dia terer, so saya pergi belajar dengan dia. Hafiz Zahir, kalau kidal mesti main right hand juga kan, tertukar left hand, ikut suka you, ikut keselesaan you. Ada, ada gitaris saya jumpa yang left handed kan, dia main right handed. Ada yang dia akan main gitar terbalik macam ni, dan ada yang akan main gitar left handed. Problemnya cuma ada a few things. Kalau you main terbalik macam ni, teknik dia akan berubah sebab sweeping direction dia lain. Kalau you main gitar left-handed biasa tu, it's just problem dia is susah nak jumpa gitar yang left-handed tu kan, yang dedicated for left-handed tu. Susah nak jumpa gitar tu, it's harder to find. Bukan tak ada, ada, tapi susah nak jumpa kadang-kadang. So pilihan kalau pergi kedai gitar tu kurang sikit. Saya ada student yang left-handed. One of my students yang study dengan saya left-handed. And saya pernah ada student-student yang left-handed juga. Dia, so dia mencabar lah. Tapi it's still, you know, boleh, boleh. Either way boleh juga. Cik Lan, macam mana nak teknik nak tukar chord minor dengan minor 7 dengan cepat? Okay, kalau minor sini, just angkat jari ni aja. So ni satu cara lah, C minor, C minor 7. Angkat jari ni jadi C minor 7, C minor. So artinya 3, 5, 5, 4. Jadi 3, 5, 3, 4. C minor. Kalau sini A, let's say A minor kan. Itu A minor, ni A minor 7. So just kena tahu mana, mana minor, mana minor 7, and jari mana kena angkat. Wan Azam, Azam Rin, ada tips senang tak ingat nota setiap fret? Ada, saya ada course pasal tu, which is the one yang I would recommend you to get. Dapatkan this course, sebab the course tu cover exactly semua tip dia. So kalau siapa yang nak hafal note gitar, get the course, hafal notes. Gam.co slash hafal notes. Let me just check dapat the link correct. Okay, hafal notes. So teknik paling senang kalau nak hafal, I mean it's just you, you cari one satu teknik saya boleh kongsi lah. You pilih satu note, lepas tu cari semua note dia dekat gitar. Contohnya cakap C, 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 C. So lepas tu cari F, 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 F. Tu latihan, Steve I pun pakai latihan tu. So itu satu cara yang, yang agak quite fun. Dan you boleh buat tu pada semua 12 note. Tu satu cara. Adakah tu cara yang senang? Itu adalah bukan satu cara, necessary satu cara yang senang, tapi adalah satu cara di antara 5 cara yang you boleh gunakan untuk, untuk hafal notes, I think. I think dalam the my course tu saya buat 1, 2, 3, at least 3 cara saya kongsi dalam teknik hafal notes kita. Tapi tu cara yang paling senang tu dalam course tu. So get that course. Kieran, kenapa main gitar kena dua dalam 2-3 lagu jari mesti cramp? I think teknik you mungkin salah, ataupun gitar you mungkin tali dia, action dia lebih tinggi. Dan saya tak tahu kenapa 2-3 lagu you cramp, sebab mungkin kemungkinan dia adalah gitar setup dia salah,
terlalu susah nak main, atau you punya teknik salah. Abdul Majid, Abang Az, saya tak dapat tekan 36 chords tu. Just type it out, gum.co/36chords. Nanti lepas broadcast tu, I think you boleh untuk tu. Is it? Okay, I think lepas broadcast tu, you boleh type the link tu. Let me see if I can reply you. Mungkin kalau I reply, you boleh dapat tu. gum.co/36chords. Okay, yeah, saya baru reply dekat your comment. You should be able to click the link dekat. Belajar hafal setiap tali dan note. Yes, jenuh nak hafal. Saya dah 32 tahun dah layan gitar. Saya dah main 20 gitar 24 tahun. Jenuh nak hafal. Actually, yeah, I mean, benda ni susah lah kan. Kalau gitar ni senang, dah semua orang kita jumpa akan boleh main gitar. Tapi ada cara dia. Course saya tu adalah video 28 minit dengan ada some notes. Dia bukan e-book, dia video. Main material dia dalam video. Kalau you click the link tu, ada yang at least yang hafal notes tu. Let me just check apa benda dalam hafal notes tu so you tahu. What do you get? 28 minit video and ada nota PDF. Ada nota dalam PDF untuk bantu. Tapi main dia is video, that one. Practice. Fazri nak tahu cerita perjalanan seni. Maybe saya boleh kongsi sedikit sekarang. D minor over C. D minor. Kalau over C, artinya C dalam bass dia. Kalau C, C over G, G dalam bass dia. Bila kita tengok slash tu, artinya yang note yang slash tu, itu adalah note paling rendah dalam chord tu. Bass note dia. Itu adalah maksud dia. Chord yang ada slash macam mana? Dia artinya kalau dia chord against chord, artinya ada dua chord. Tapi kalau you tengok macam, let's say D minor dengan C, itu maksud dia note dia C. Kalau macam F over C, artinya note paling rendah dia adalah C. Itu nama, kalau dia note tu dalam chord tu, dinamakan inversion. Kalau note tu bukan dalam chord tu, dinamakan hybrid chord. Bang, tunjukkan do re mi dalam setiap chord saya nak belajar. Dapatkan rahsia jadi hero major skill. Saya tunjuk do re mi dalam semua key. Semua key. So, you nak belajar? That's what I recommend. Get rahsia jadi hero major skill. Lebih 600 orang dah dapatkan that course. Of course, dia tak free lah. Ilmu, bila kita buat secara sistematik dan kumpul dalam 24 tahun, dia tak free lah. But it's going to be good. So, if you nak belajar, get rahsia jadi hero major skills. That's what I recommend. Itu untuk Mujahidin. Khairul Inwar, macam mana nak adjust tuning cara betul? Tunjuk ajar coach. Saya ada satu video saya tuning pasal harmonics. So, just go on Facebook, cari Tuning Harmonics Az Samad. Ada satu video saya dah buat. Terima kasih Syarul. Nak bagi orang faham tu bukan mudah. Tak semua gitaris mengajar macam Cikgu Az Samad ni. Orang yang tak tahu, dia akan samakan semua gitaris sama. Actually Cikgu Az Samad ni jaza. Yes, I am. Tapi bab penerangan chord theory ni muzik asam. Muzik Asamat Cikgu paling terbaik di Malaysia. Terima kasih Syarul, I appreciate that. Terima kasih. Teratai light bosku. Saya tak tahu apa tu teratai light. Faiz, betul tu, hafal dulu Cikgu bagi kenal betul bunyi tu. Yes, correct. Sama-sama Parish, thanks. Waalaikumsalam Gisam. Dazrin, better practice skill dengan metronome tak? Asalkan you dengar, you practice dengan metronome tu dan timing dia masuk. Kalau you practice metronome tu jalan, you tak dengar dan tak bagus. Dia you kena rakam latihan you dengan metronome so you boleh dengar sama ada timing you masuk ke tak. Cara kita practice dengan metronome tu penting. Bukan saja practice dengan metronome, tapi cara kita practice dengan metronome tu penting.
Sama-sama Bismitor. Nak belajar buat solo. Nak belajar buat solo is kelas solo lead guitar fantastic basic ada. Also saya ada I think dalam 57 video dekat YouTube saya, youtube.com/asaman, ada siri asal solo lead guitar. That one is ada 57 video semua pasal nak buat solo aje. Sama-sama Mior. Ya yeah, betul, Tran Porter. Sama-sama Khairul. Waalaikumsalam Ejan. Sama-sama Adan, Kimi. Okay guys, so tu saja saya nak kongsi hari ni. Let me give the link yang pasti jadi Hero Major Skills. Mana tadi yang saya bagi link? 36 chord saya dah bagi link. So kepada sesiapa yang nak belajar, kita buat summary dulu. Satu is, kalau apa tiga benda yang penting kalau sebagai gitaris, tak kisah style, tak kisah genre, tak kisah umur you main kan, adalah kalau you nak betul-betul memahami gitar, kena tahu notes. So you kena tahu, you know, G, D, G, B, D, G, A, E, A, C sharp, E, A, B flat, F, B flat, F, B flat, D, F, B flat, ataupun D major 7, D, A, C sharp, F sharp. Kita nak boleh pegang apa-apa chord, dan pegang apa-apa chord tu kita tahu apa note dia dalam tu. So kita kena tahu notes. Nombor dua, kita kena tahu fungsi dia. Fungsi dia maksudnya kalau kita pegang D major ni, kita tahu ni root, ni fifth, ni root, ni major third. Atau D minor, E flat minor 7 ni root, ni fifth, ni flat 7, ni flat 3. Sebab bila kita tahu fungsi note tu, kita boleh faham apa yang kita boleh buat dengan tu, apa jenis sound yang kita boleh dapatkan. Dan ketiga adalah kita kena tahu bunyi dia. Ada orang dia tahu teori kan, tapi dia tak tahu bunyi dia. Dia tak tahu kalau kita dengar ni kan, dia tak tahu apa chord tu, padahal major. So, tu penting. Kita tahu notes, kita tahu fungsi note tu, dan kita tahu sound dia, bunyi dia macam mana. Okay, satu soalan. Maxi Spidey, kat bawah fret gitar belah lubang pernah nampak macam screw elon key. Apa tu? Kalau putus tak jadi apa-apa tuning gitar. Yang dekat bawah tu, yang macam elon key, itu adalah truss rod untuk gitar. Itu basically is untuk buat neck tu lurus atau adjust. Kalau dia bengkok kan, kita boleh adjust truss rod tu supaya dia luruskan. Dia macam it's like a bit macam tulang gitar lah macam tu. Tu nama dia truss rod, T-R-U-S-S-R-O-D. Dan tu boleh adjust, tapi kena hati-hatilah. Saya tak adjust tu truss rod tu sendiri. Kalau saya adjust, saya minta professional repair person adjust. Saya bab-bab repair gitar ni saya tak study, jadi saya tak tahu. Hamidun Daud, gitar apa yang sesuai untuk you baru belajar? Get, okay, kalau gitar akustik, kalau you punya budget tak berapa tinggi, get L Luthier. L L U T H I E R, brand Malaysia, made in China, ada dekat mana, it's not Paradigm Mall. Starling Mall, Luthier dekat Starling Mall. Daus Chong, boleh main sesuatu lagu baik ya, dilatih atau pemberian Tuhan? Boleh latih, you boleh belajar. Pendengaran ni penting. Yelah, music ni semua seni mendengar. Jadi kalau kita punya pendengaran tak bagus, susah nak main music. Sebab music ni memang seni mendengar. Dia bukan seni, boleh kita boleh baca note, tapi music tu akan akhirnya based on kita punya hearing. Asas pentatonik adalah do re mi. Ya, tapi pentatonic adalah do re mi sol la do kalau major, atau do mi fa sol te do kalau minor pentatonic. So kena belajar. Itu sebabnya bila orang cakap dengan saya, cikgu nak belajar skill ni apa semua kan, nak mula dengan apa? Sebab tu saya cakap kena belajar major skill, kena belajar major skill. Sebab daripada major skill tu kita adjust, kita boleh belajar minor skill, boleh belajar pentatonic, boleh belajar modes. Semua tu bila kita faham major skill tu, kita dapat yang lain tu. Sebab tu saya recommend dapatkan rahsia jadi hero major skills. And that's why itu antara course yang saya recommend semua orang kalau yang nak memahami gitar tu. That's one of the courses yang saya recommend. Dan sekarang saya tengah just like talking, cerita pasal yang teknik hafal notes gitar ni. Sebab benda ni is something yang even more basic untuk memahami gitar. Tapi saya nampak ramai gitaris masih tak tahu, walaupun dah main gitar ramai bertahun-tahun. So yeah, so itu saja nak kongsi hari ni. Again, kalau you dapat something from this video, saya harap tolong share video ni
Tolong tag kawan-kawan yang mungkin berminat topik ni supaya mereka boleh dapat ilmu ni juga. Dan kepada siapa yang nak mendalami lagi, nak hafal notes kita, saya cakap kena tahu notes kita, kena tahu fungsi dia dan kena tahu bunyi dia. Dan asas dia yang pertama tu, kalau you nak dapat that first foundation nak hafal notes kita tu, get the course. gam.co/hafalnotes. Itu adalah course untuk teknik hafal notes kita. Benda tu material sama macam orang belajar dengan saya one-on-one. Kalau you datang dengan saya, datang jumpa saya. Sekarang tak boleh lah. Sekarang sebab PKP, all this kind of thing and COVID dan semua tak ada. But kalau you study one-on-one dengan saya, orang yang bayar RM350 sejam untuk belajar dengan saya will still get that kind of material. Sebab itu memang cara saya ajar hafal notes kita. Okay, so now you can get it through the course. You boleh tengok ulang-ulang sampai dapat and practice sampai selesa. Okay, so get teknik hafal notes kita kalau berminat nak belajar hafal notes kita. Okay, dan kalau nak mendalami lepas tu, then baru get rahsia jadi hero major skills. Itu akan membantu insyaAllah. Okay, so that's all for today. Terima kasih kerana menonton. Teknik hafal notes kita strongly recommended. Dan kita jumpa dalam video akan datang. So take care semua. Assalamualaikum. See you guys.